Mahat Darussalam terletak di Pekan Tambun, Ipoh, Perak. Dari Lebu Raya arah utara dan selatan, anda perlu meneruskan perjalanan anda sehingga bertemu dengan Ezik Tambun atau Lost World of Tambun. Sebelum sampai di Jambatan Tambun, belok ke kanan, anda akan menyusuri Sungai Pinji. Bertemu pula dengan Jenjatas Lebu Raya, belok ke kiri. 80 meter pula belok ke kiri dan anda akan bertemu dengan Mahat Darussalam. Mahat Darussalam telah ditubuhkan pada 2001. Kemudiannya pada 2008 telah diwujudkan asrama penuh anak-anak yatim warga miskin. Keluasan mahat ini ialah 1 ekar lebih, mempunyai 3 buah bangunan utama. Mahat ini mempunyai 17 pelajar, 10 lelaki dan 7 perempuan dan 5 orang tenaga pengajar. Mahat ini mengambil anak-anak yatim dari warga miskin serta tercicir maupun terbiar. Walau bagaimanapun, yang bukan anak yatim yang berminat turut dialu-alukan. Sistem pendidikan di sini adalah menggunakan sistem pondok tradisional, iaitu sistem pengajian tahfiz dan kitab turat. Mahat Darussalam ini diterajui oleh Ustaz Haji Mat Suaid bin Din, iaitu ahli Majlis Fatwa Negeri Perak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Haji Muhammad Suaid bin Din, selaku pengasas kepada tempat ini, iaitu asrama anak-anak yatim Darussalam, perkembangan di mana kita telah mengambil sejumlah juga anak-anak yatim untuk tempatkan di sini sebagai sekolah asrama penuh anak-anak yatim Darussalam pada tahun 2008. Satu joint venture dengan yayasan Jamdah, yayasan Jamaah Darul Hadis, yang telah menjadikan tempat ini sebagai cawangan Negeri Perak. Jamdah cawangan Negeri Perak. Saya berharap pada tuan-tuan di luar sana yang mempunyai keinginan untuk mempersembahkan tanah ke tempat ini adalah dialu-alukan dengan nombor kaum yang tertera di bawah ini. Blok asrama lelaki cukup selesa dan luas. Bagi asrama perempuan pula, ianya mempunyai segala kemudahan yang diperlukan. Dewan serbaguna juga turut diadakan untuk sebarang penggunaan kelas pengajian. Sekiranya mahu anak-anak anda mencari ilmu akhirat dalam ketenangan, maka daftarlah di Mahat Darussalam Tambun sekarang.